Hello guys, hari ni aku nak tunjuk gambar cara buat nasi goreng kimchi. Dulu aku pernah buat dah, cuma ni yang version crispy. Okay, jadi kita mula. First, pecah yang butter dah itu sudu. Lepas tu, ambil masukkan bawang 12 biji. Bawang ni ikut ambil nak potong macam mana. Aku potong halus-halus sini lah. Bagi color dia transparent sikit, bawang ambil masukkan lauk macam udang ke, sotong ke, lembu ke, babi ke, semua boleh. Lepas tu, ambil masukkan kimchi. Aku pakai ni mak kimchi, iaitu kimchi yang dah dipotong. Kalau nampak kimchi tu panjang sangat, aku potong kan dari. Next step, masukkan nasi sejuk. Macam mana nampak ni nasi ni kerah dah 3 minggu dah lah okay. Duk plan nak buat nasi goreng ya, tak edi. Yalah tak great food, mamak. Kalau tak mamak, okay fry. Cik dah. Biasalah gaji bawa masuk. Next, sama masukkan serbuk cabai. Sos ikan sikit. Kalau tak ada sos ikan, boleh masukkan garam. Sampai step ni patutnya dah siap dah nasi goreng kecil ambar ni. Cuma nak pergi crispy ambar ratakan nasi tu. Lepas tu ambar tak punya bijan tepi-tepi dah. Bagi tergoreng sikit nasi tu, baru ambar boleh angkat. Kopar dia memang angin sikit. Tapi kalau ambar potong, dia kerak-kerak crispy. Ambar try lah. Hello guys, hari ni aku nak ajak apa cara buat nasi goreng sardin pakai lebih lauk tengah hari. Okey, jadi kita mula. First, masuk kuah sardin dalam pan. Kalau rasa kuah tu banyak, apa bagi kering dulu. Tak payah minyak tak apa sebab dalam sardin pun banyak minyak ah. Malahan nak bagi minyak tengah malam dah lah aku tengah melantak. Lepak tengah malam memang tak dibincang bodoh. Sebab tu lah orang tak pergi cari pasal dengan orang lapak. Dia punya ganas tu lain macam. Lepas tu berpecah telur sebiji. Goreng-goreng sikit. Pancang macam ni, bawang bubur nasi. Goreng nasi tu, goreng-goreng sikit. Bawang bubur sardin yang dah lai. Sorry lah, tengah gemuk sikit. Blok tu skrin. Dan nasi goreng ni memang aku tak buat sayang. Pecah kau ajin kan. Lepas tu, siapa makan sayang tengah malam. So, siap lah nasi goreng sardin yang bodoh-bodoh ni. Letak lah daun suat tu nak pergi nampak mahal. Haa, ni aku ajin. So, macam ni. Apa ada nasi tapi tak ada lauk. Apa nak buat apa? Order food panda? Okay. Nak masak malah macam rebah balong. Tapi tu lah lapang. Nak buat macam mana? So hari ni aku akan selesaikan masalah apa. First masukkan bawang potong 11 biji. Buah garam sekurang rasa. Pecah telur dalam 2 biji. Nak lauk lebih buah lebih. Lepas tu masak macam nasi biasa. Bila telur dah masak, apa masukkan cabai. Lepas tu gui sampai semua bahan mesra. So siaplah nasi goreng Cina instant. Tapi kalau apa nak bagi nasi goreng tu pi ke next level, kita pakai sambal hijau instant. Ni sambal hijau ni daripada sambal lina. Kalau apa nak apa boleh check caption. Ada dua jenis packaging. Satu dalam jar ni. Satu dalam travel pack. Dalam sambal ni pun dah ada ikan bilis. So bertambahlah jumlah protein yang apa ada dalam nasi ni. Bubuh 2-3 pisau. Lepas tu apa gui sekali lagi. So jadilah nasi goreng kampung bujang. Dah sebenarnya nasi goreng Cina masuk kampung. Cik. Sorry lah, hamba nak mati, tak nak orang gelap. So, hamba potong protein tak sihat ni, hamba letak lah nak pergi nampak mahal. Walaupun pinggan dia tak mahal, hamba nampak tu. Pinggan tak puas. Saja nak pergi nampak aura bujang tu. Sekejap, hari ni aku nak buat title. Hello guys, hari ni kita akan buat nasi goreng USA. USA ni bukan United States of America. Tapi dia merujuk nama lauk yang kita buat dalam nasi tu. U, udang. S, sotong. A, ayam. USA. So, again bertanya, pidot-pidot nak buat nasi goreng USB boleh? Awak lah tadi. Buah udang, buah sotong, buah bi apa bi? Bi awak. Cik dah awak lah. Tapi memang ikut suka hampa nak buah lauk apa pun. Kacau-kacau sikit bagi lauk-lauk tu masak. Bawa hampa letak nasi. Nasi ni macam biasa lah. Hampa perlukan nasi yang sejuk. Bukan nasi panas tak jadi. Hampa tanya lah mak-mak satu Malaysia. Tips nasi goreng yang sedap nombor satu. Nasi kena sejuk. Janganlah lepas-lepas masak nasi tu hitam putih eh. Boleh jangan nak buat tepi. Jangan. Next kita akan guna sedia haji perencah nasi goreng kampung. Dia memang dah cukup rasa dah. Lengkap dengan rasa bawang, rasa belacan semua dah cukup. Sepaket ni hampa boleh pakai untuk 4 cawan nasi. Kira 4 orang lah. Tapi kalau macam aku bujang dah single ni. Saya nak cerita pun sedih. Lepas tu hampa goreng sikit. Hampa flip-flip sikit. Buat slow motion macam ni. Lepas tu siap lah. Ni kalau hampa pergi kedai Tuan Yam minta nasi goreng USA. Rupa bagi nasi goreng kosong kuah paprik. Hampa tunjuk kat tukang masak tu video ni. Aku akan tunjukkan solution macam mana kita nak buat hidangan kami yang perasan sedap, jimat dan mantap betul. Okay, jadi kita mula. First, kita akan guna marinated lamb daripada Gastromeat by The Place. Kalau nak masak dia pun senang je. Buka plastik dah buat atas grill. Lepas tu bakar-bakar lah macam biasa. Patutnya masa ni video ni dah habis. Tapi aku akan level upkan daging ni. Kokok lah pada adik-adik sampai 7-8 orang. Kita akan buat nasi goreng kami yang perak. Yalah semua boleh makan seorang sikit. Kalau hampa nak makan seorang dua keping, belilah Gastromeat ni banyak-banyak. Daging tu just potong kecil-kecil dan goreng dalam payut sampai setengah masak. Bawang tu potong nipis dan cendawan potong dadu. Gorenglah sampai rumah masak. Lepas tu hampa tiarapkan nasi yang dah dimasak dan disejukkan. Gue-gue sikit bagi nasi putih tu jadi koko. Dan at this point tambah garam dan black pepper ikut cita rasa hampa. Gorenglah sekali lagi sebelum kita pergi hidang. Lupa pula tunjuk daging kita bakar tadi. Macam tu lah rupa dah lebih kurang. Letak tan nasi pula nampak lagi sedap, nampak lagi mahal. Letak dua keping lagi mahal. So boleh dah masuk grup Ria apa hari ni. Untuk mak-mak yang tak tahu nak masak apa kat anak, bolehlah try resipi ni. Cuma jangan bagi makan bapak dah nanti gout. Ha itulah. Kan selalu kalau hampa beli kemimpak dalam 1 kilo 2 kilo tu memang cepat habis. So hari ni